Dan korang kena faham, ditahan reman tidak bermaksud mereka di-charge. Maksudnya... Beberapa hari lepas, ibu bapa kepada kanak-kanak autism Zain Ryan Abdul Matin yang meninggal dunia akibat dibunuh di Damansara Damai, Disember lalu telah ditahan reman selama 7 hari di Mahkamah Magistrate. Menerusi berita harian, Magistrate Aina Muhammad Kamal mengeluarkan perintah itu selepas membenarkan permohonan daripada pihak polis mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Bagaimanapun, penahanan reman terhadap ibu bapa Zain Ryan membuatkan influencer yang sering berkongsikan mengenai hal undang-undang ini tampil memberikan penjelasan. Jelasnya, tindakan ini adalah satu perkara asas apabila siasatan dijalankan tidak boleh menemui suspek dari luar, pihak berkuasa menyiasat kes itu secara dalaman pula. Jadi, dalam kes Allahyarham Zain Ryan ini, Rina menjelaskan bahawa pihak polis sendiri sedang menyiasat dari setiap sudut yang baginya ia adalah satu perkara yang sepatutnya dilakukan. Rina juga turut menegaskan bahawa segala laporan mengenai testimoni yang bercanggah atau penemuan bukti baru itu adalah spekulatif semata-mata. Pun begitu, Rina turut menasihati orang ramai agar tunggu keputusan polis. Jangan cepat buat andaian, biarpun kita semua prihatin dengan kes ini demi mendapatkan keadilan buat adik Zain Ryan. Masa Rina belajar evidence dekat law school dulu, antara benda yang paling basic diorang ajar kita orang adalah kalau you tengah menyiasat satu kes dan setelah membuat penyiasatan yang rapi, you tak boleh jumpa any external suspects ataupun motif, then the next thing that you have to do is look internally. Bila belajar teori, nampak macam simple kan, sebab you tak guna this principle only for unalive cases. Tapi you juga guna untuk kes rompak. Kalau you dah tak jumpa orang daripada luar yang nak rompak rumah you, you kena tengok siapa kat dalam yang boleh buat kerja tu. Honestly, it is just part of eliminating all of the possibilities. Sebab you sebagai penyiasat, you kena memang check semuanya. Tak semestinya just because that person is mak bapak ataupun orang yang di-trusted, orang tu terus rule out jadi suspek. Dalam kes ni, polis sendiri dah cakap diorang memang tengah investigate every possible angle, which in my opinion kan memang patut pun. Dan korang kena faham, ditahan reman tidak bermaksud mereka di-charge. Maksudnya diorang hanya di dalam untuk tolong investigation tu. Setakat ini, semua report walaupun daripada surat khabar yang mengatakan ada testimoni bercanggah ataupun ada new evidence, semua ini spekulatif. So walaupun kita patut prihatin tentang kes ni sebab justice must be served untuk adik Zain Ryan, tapi dalam masa yang sama kita orang tak boleh jump the gun. Jangan buat andaian sendiri. Kita tunggu dan lihat apa yang polis akan buat.